kabar semua? Semoga semuanya sihat. Jadi hari ini kita bersiaran lagi bagi mata pelajaran pengajian am dan fokus utama ialah bahagian C iaitu esei dengan mengambil tema sosial dan budaya merujuk kepada isu perpaduan. Jadi hari ini kita bersama-sama lagi dengan dua orang guru yang begitu berpengalaman untuk membincangkan tajuk ini. Iaitu di sebelah kiri saya ialah ahli panel pertama iaitu Cikgu Nurhana binti Muhammad Yun dari Pusat Tingkatan 6 Sekolah Menengah Kebangsaan Tinggi Setapak Kuala Lumpur. Selamat datang Cikgu. Terima kasih. Dan ahli panel kita yang kedua, Cikgu Roslinda binti Razali dari Kolej Tingkatan 6 Putrajaya Kuala Lumpur. Cikgu selamat datang. Baik. Jadi hari ini kita akan meneruskan lagi kupasan isu yang berkaitan dengan tema sosial dan budaya iaitu perpaduan rakyat di negara kita yang tercinta ini. Jadi pada episod yang lepas kita telah membincangkan berkaitan dengan definisi perpaduan, kepentingan perpaduan kepada negara dan dasar-dasar yang telah dilaksanakan oleh kerajaan bagi memupuk dan mengukuhkan perpaduan rakyat. Jadi pada hari ini kita akan teruskan perbincangan dengan persoalan siapakah pihak yang terlibat dan usaha yang dijalankan untuk mengukuhkan perpaduan kaum di Malaysia dan apakah faktor-faktor yang menjadi penghalang ke arah mengukuhkan perpaduan di Malaysia. Selain daripada itu, perbincangan kita juga akan berkaitan dengan teknik penulisan esei pengajian am penggal 2. Jadi pada pandangan saya, bukan sahaja pihak kerajaan yang berperanan dalam mengukuhkan perpaduan kaum, malah ada pihak lain juga perlu berperanan dalam tujuan ini. Jadi Cikgu Roslinda boleh kupas sedikit berkaitan dengan pernyataan tersebut. Okay. Terima kasih Cikgu Narizan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada pelajar sekalian. Isu perpaduan kaum merupakan satu usaha berterusan yang perlu kita pukul dan kita junjung bersama-sama semua pihak di negara kita. Peranan masyarakat itu sendiri sebenarnya sangat penting dalam memupuk sebuah masyarakat yang bersatu padu. Pelbagai aktiviti boleh dilakukan di dalam kelompok masyarakat seperti contohnya aktiviti gotong royong di kawasan perumahan. Aktiviti gotong royong ini sebenarnya dia memberi ruang dan peluang kepada masyarakat di sebuah kawasan perumahan untuk bertemu dan saling mengenali antara satu sama lain. Di samping itu, aktiviti gotong royong ini juga dapat memupuk semangat bekerjasama untuk membersihkan dan mengindahkan kawasan persekitaran tempat kediaman mereka. Selain itu, rumah terbuka juga boleh diadakan sempena menyambut hari perayaan untuk mewujudkan perpaduan kaum di negara kita. Rumah terbuka sebenarnya diadakan untuk merayakan sesuatu perayaan yang dihadiri oleh pelbagai kaum dengan tujuan untuk memupuk persefahaman dalam kalangan rakyat Malaysia. Amalan kunjung-mengunjung ketika merayakan Hari Raya Aidilfitri misalnya ya, ataupun Tahun Baru Cina, perayaan Deepavali dan juga Hari Natal dapat memupuk silaturahim dalam kalangan rakyat yang berbilang kaum di negara kita. Semasa menghadiri rumah terbuka ini, rakyat Malaysia boleh mengenali adat resam setiap kaum dengan lebih mendalam sekaligus menjana sikap bertimbang rasa dan saling hormat-menghormati antara satu sama lain. Baik, terima kasih Cikgu Roslinda. Jadi selain daripada peranan masyarakat yang kita lihat telah diterangkan oleh Cikgu Roslinda tadi, mungkin ada peranan pihak-pihak lain, Cikgu Nurhana. Okey, untuk makluman para pelajar sekalian, okey, pihak media masa berperanan penting dalam usaha memupuk semangat perpaduan yang erat dan mengekalkan lagi keamanan yang berterusan dalam kalangan masyarakat berbilang kaum di Malaysia. Okey, untuk menyuburkan lagi semangat perpaduan dalam kalangan masyarakat yang pelbagai kaum, kerjasama pelbagai pihak terutamanya media masa amat diperlukan. Okay, pihak media masa ini merupakan ejen utama dalam penyebaran maklumat kerana segala info akan terus sampai kepada seluruh masyarakat termasuk penduduk di luar bandar ataupun pedalaman. Okay, kesedaran terhadap kepentingan perpaduan ini dapat dipupuk melalui usaha yang dijalankan oleh pihak media masa sama ada media elektronik ataupun media cetak. Pihak media masa juga perlu menyiarkan laporan-laporan yang positif, sahih dan seimbang serta menjaga sensitiviti agama dan kaum. Baik, Cikgu Nurhana. Ya. Apakah usaha yang boleh dilakukan oleh media masa dalam tujuan ini? Okey, antara usaha yang boleh dilakukan oleh pihak media masa adalah memaparkan program-program yang menggambarkan kepentingan perpaduan agar masyarakat kita dapat mengukuhkan lagi perpaduan.
Okey, oleh itu, masyarakat Malaysia perlu sedar akan kepentingan perpaduan dalam kalangan masyarakat yang berbilang kaum di Malaysia. Baik, dalam meningkatkan kesedaran masyarakat tentang perpaduan, bagaimana ibu bapa itu berperanan untuk mengukuhkan perpaduan? Ya, betul, Cikgu Narizan. Ibu bapa memang berperanan ya untuk mengukuhkan perpaduan. Okey, ibu bapa juga perlu mendidik anak-anak mereka mengenai kepentingan perpaduan ini. Okey, keadaan ini penting bagi mengelakkan fikiran anak-anak dicemari oleh isu perkauman. Okey, ibu bapa sendiri yang dibesarkan dan bergaul dalam persekitaran masyarakat yang berbilang kaum secara tidak langsung akan menjadi suri teladan kepada anak-anak mereka. So, ibu bapa juga perlu memberi dorongan kepada anak-anak untuk menyertai aktiviti yang dapat memupuk perpaduan yang diadakan di sekolah seperti program remote. Baik, terima kasih Cikgu Nurhana. Ya. Jadi melalui perbincangan dapat kita rumuskan bahawa perpaduan amat penting untuk menjamin sebuah negara yang aman dan damai serta mencapai sebuah negara maju pada masa akan datang. Jadi selain itu usaha yang berkesan perlu dijalankan bagi memastikan perpaduan sentiasa kekal dalam kalangan masyarakat di negara kita. Jelas telah dibincangkan bahawa terdapat banyak usaha-usaha yang telah dilakukan oleh pelbagai pihak, tetapi terdapat juga faktor-faktor halangan kepada pembentukan perpaduan kaum di Malaysia. Para pelajar yang dikasihi sekalian, kita teruskan lagi tajuk perbincangan pada hari ini. Jadi satu lagi isu yang menarik untuk dibincangkan berkaitan dengan perpaduan adalah berkaitan dengan faktor-faktor yang menjadi penghalang kepada pembentukan perpaduan di negara kita. Jadi Cikgu Roslinda, apakah faktor-faktor yang menghalang pembentukan perpaduan di negara kita ini? Okay. Terima kasih Cikgu Narizan. Para pelajar yang Cikgu kasih sekalian, antara faktor penghalang yang pembentukan perpaduan di negara kita adalah kepelbagaian parti politik yang berasaskan kaum. Dapat kita lihat di sini bahawa amalan demokrasi yang diamalkan dalam sistem politik negara kita ini membolehkan pelbagai parti politik memainkan peranan masing-masing dalam usaha mendapatkan kuasa dan memerintah negara. Walau bagaimanapun, parti-parti politik yang terbentuk di Malaysia ini dibentuk berasaskan kepentingan kaum masing-masing. Perkara sebegini terjadi kerana parti-parti ini dipengaruhi oleh sifat dan tuntutan kaum yang dicorakkan oleh faktor sejarah. Walau bagaimanapun, parti yang berasaskan kaum ini pada masa-masa tertentu dapat dijadikan landasan dalam menyelesaikan isu kaum tersebut. Namun, struktur politik sebegini akan menjadi halangan dalam pembentukan perpaduan kerana kepentingan kaum dilihat lebih utama berbanding kepentingan kaum, kepentingan nasional itu sendiri. Baik, Cikgu Roslinda. Tadi itu ialah berkaitan dengan kepelbagaian parti politik. Tapi kita juga tahu bahawa Malaysia juga mempunyai perbezaan agama dan kebudayaan. Ya. Jadi bagaimana perkara ini? Ya, betul, Cikgu Narizan. Selain daripada faktor politik tadi, perbezaan agama dan kebudayaan juga turut menjadi halangan perpaduan di negara kita. Malaysia mempunyai masyarakat berbilang kaum dengan pegangan agama dan amalan kebudayaan yang berbeza-beza. Kepelbagaian ini sebenarnya merupakan satu keunikan dan sepatutnya kita raikan bersama dan menjadi kebanggaan rakyat Malaysia. Pegangan agama dan kebudayaan yang berlainan ini menjadikan setiap kaum mempunyai adat resam, bahasa, kesenian, budaya dan sistem nilai yang berbeza. Namun sekiranya masyarakat kita kurang mengenali dan kurang memahami serta seringkali menganggap bahawa mereka sahaja yang terbaik, maka akan menimbulkan perasaan buruk sangka dan menghalang pergaulan baik antara pelbagai kaum di negara kita. Justru perbezaan dan kepelbagaian ini perlu kita tangani dan kita uruskan sebaik mungkin untuk mengelakkan tercetusnya perkara yang tidak kita ingini. Baik, Cikgu Roslinda, terima kasih. Melalui perbincangan tadi, dapat dirumuskan bahawa terdapat dua faktor utama yang menjadi penghalang pembentukan perpaduan di negara kita, iaitu pertama, kepelbagaian parti politik dan kedua, perbezaan agama dan kebudayaan. Jadi bagaimana pula dengan pandangan Cikgu Nurhana, apakah faktor-faktor lain yang boleh menghalang perpaduan kaum di negara kita? Okey, baiklah, terima kasih Cikgu Narizan. Okey, selain daripada dua halangan yang telah dijelaskan oleh Cikgu Roslinda sebentar tadi, halangan perpaduan di Malaysia juga disebabkan oleh faktor sejarah negara kita iaitu dasar penjajahan British. Okey, kemajmukan penduduk di tanah Melayu telah menyebabkan Inggeris mentadbir negara dengan menggunakan dasar pecah dan perintah divide and rule di mana kaum Melayu, Cina dan India dipisahkan dari segi sosial dan ekonomi.
Okey, tiga kesan pengamalan dasar pecara perintah ini untuk jangka masa yang panjang ialah berlakunya pengasingan penempatan, perbezaan agama, pengasingan pendidikan, kewujudan akhbar pelbagai bahasa serta kewujudan pelbagai kaum, persatuan pelbagai kaum yang menjurus kepada jurang perbezaan antara kaum. Okey, seperti yang kita ketahui, semasa penjajahan British, pengamalan dasar pecah dan perintah ini telah menimbulkan jurang antara kaum demi kepentingan dan keselamatan penjajah. Okey, mereka ni sengaja menentukan status dan peranan yang berlainan bagi kaum yang tertentu. Situasi ini akan menyebabkan interaksi antara kaum menjadi terbatas dan lahirlah sikap prasangka negatif antara rakyat tempatan berbilang kaum. Okey, kesan yang ditinggalkan oleh penjajah British ini menyukarkan pihak kerajaan untuk membentuk perpaduan di Malaysia. Selain itu juga, faktor pemisahan fizikal juga menjadi satu penghalang kepada perpaduan dalam kalangan masyarakat di Malaysia. Pemisahan fizikal ini juga wujud kerana dasar pecara perintah itu tadi. Pemisahan fizikal yang menyebabkan sesuatu golongan kaum itu tidak mengenal atau berpeluang untuk berinteraksi dengan lebih kerap kerana tinggal di wilayah yang berbeza. Hal ini akan merenggangkan lagi perhubungan dan interaksi serta memperkuatkan lagi perasaan kekitaan dan etnosentrisma dalam kalangan anggota setiap kaum. Keadaan ini seterusnya akan menimbulkan prasangka dalam kalangan sesuatu kaum terhadap kaum yang lain. Baik, Cikgu Norhana. Ya. Jadi itu berkaitan dengan pemisahan fizikal. Ya. Tapi kalau kita lihat sistem pendidikan yang pelbagai aliran di negara kita, adakah ia menjadi salah satu faktor penghalang perpaduan itu sendiri? Ya, betul tu Cikgu Norhana. Faktor sistem pendidikan yang mempunyai pelbagai aliran ini juga menjadi satu faktor penghalang kepada pembentukan perpaduan di negara kita. Okey, kalau kita lihat seperti sedia maklum, dalam sistem pendidikan di Malaysia terdapat tiga jenis sekolah iaitu sekolah kebangsaan, sekolah jenis kebangsaan Cina dan sekolah jenis kebangsaan Tamil yang menggunakan bahasa pengantar yang berlainan. Aliran persekolahan yang berbeza ini dan ditambah dengan sikap ibu bapa lebih gemar menghantar anak-anak mereka ke sekolah yang menggunakan bahasa ibunda masing-masing ini akan mengelompokkan anak-anak mereka itu di sekolah yang mempunyai hampir 99% dari kaum yang sama. Keadaan ini akan melebarkan lagi jurang pergaulan, menghasilkan pandangan yang berlainan dan menjejaskan persefahaman serta perhubungan sesama rakyat. Di samping itu juga, akan terwujudnya lah kepribadian dan perwatakan yang berbeza tanpa mempedulikan pembentukan warga negara yang beridentitikan satu negara ataupun negara bangsa. Baik, terima kasih Cikgu Norhana. Okey, sama. Baik, Cikgu Roslinda, selain daripada faktor-faktor yang telah dikemukakan tadi, mungkin ada faktor-faktor lain yang Cikgu boleh tambah? Okay, baik. Terima kasih Cikgu Narizan. Faktor seterusnya yang menghalang perpaduan dalam kalangan masyarakat Malaysia adalah perbezaan ekonomi masyarakat Malaysia itu sendiri. Perkembangan penjajahan British pada abad ke-19 telah membawa perubahan yang besar kepada komposisi penduduk di tanah Melayu. Pada masa tersebut, orang Cina dan orang India telah dibawa masuk untuk mengusahakan sektor penumbungan dan sektor perladangan di negara kita. Masalah ini jelas kelihatan kerana British telah mengasingkan kaum-kaum ini di tempat-tempat tertentu, iaitu orang Melayu tinggal di kawasan desa dan pinggir bandar, manakala orang Cina ditempatkan di kawasan bandar dan lombong, manakala orang India diletakkan di kawasan-kawasan ladang dan estate di pedalaman. Keadaan pola penduduk yang berbeza ini secara tidak langsung mewujudkan perbezaan ekonomi bagi setiap kaum, di mana kita boleh lihat masyarakat Cina majoritinya adalah peniaga, manakala orang India adalah penduri getah dan sebahagian besar masyarakat Melayu adalah petani dan nelayan. Keadaan ini akan menghalang proses perpaduan dan integrasi nasional kerana status ekonomi dan tempat tinggal mereka adalah berbeza mengikut kaum tadi. Selain itu adalah faktor kekurangan kesedaran dalam kalangan masyarakat pada masa kini. Kita boleh lihat kebanyakan anak-anak muda terutamanya mereka tidak kurang mempunyai kesedaran tentang betapa pentingnya perpaduan dan integrasi nasional itu sendiri. Mereka tidak mahu bercampur, bergaul dan berkenal mesra antara satu sama lain. Bahkan mereka lebih suka untuk membuat hal mereka sahaja tanpa mempedulikan orang lain. Sikap negatif ini akan menghalang usaha kerajaan
kerajaan untuk mewujudkan perpaduan dan integrasi nasional. Baik, terima kasih Cikgu Roslinda. Baik, para pelajar, melalui perbincangan tadi dapat dirumuskan bahawa terdapat beberapa faktor utama yang menjadi penghalang pembentukan perpaduan di negara kita, iaitu pertama, kepelbagaian parti politik, perbezaan agama dan kebudayaan, sejarah penjajahan British, pemisahan fizikal, perbezaan aliran pendidikan, perbezaan status ekonomi dan kesedaran dalam kalangan masyarakat. Pastikan kamu catat semua isi-isi penting ini. Sekarang tibalah masanya kita membincangkan sesuatu yang sangat penting bagi peperiksaan STPM penggal 2 yang bakal kamu duduki nanti, iaitu penulisan esei bahagian C pengajian am penggal kedua. Pada bahagian ini, pelajar dikemukakan dua soalan esei dan dikehendaki memilih satu soalan sahaja. Jadi penulisan esei boleh dikatakan sebagai nadi utama dalam subjek pengajian am sama ada penggal 1, penggal 2 ataupun penggal ketiga. Jadi Cikgu Roslinda, apakah format soalan yang biasanya ditanya dalam penulisan esei pengajian am untuk khusus penggal kedua ini? Okay, terima kasih Cikgu Narizan. Para pelajar yang Cikgu kasih sekalian, masa yang diperuntukkan untuk menjawab kertas soalan penggal 2 ini adalah 90 minit dan kertas ini mengandungi 3 bahagian A, B dan juga C. Sekiranya kita puratakan masa tersebut, maka 30 minit diperuntukkan untuk anda menulis esei dengan baik. Jadi adalah disyadangkan supaya anda mengemukakan 5 idea utama di dalam penulisan esei anda nanti. Okey, sekiranya kamu membuat analisis soalan tahun-tahun lepas, kamu akan menjumpai trend soalan secara umumnya adalah sama ada meminta pelajar untuk membincangkan satu atau dua aspek sahaja. Sekiranya soalan tersebut hanya berfokus kepada satu aspek sahaja, maka cikgu cadangkan format yang sesuai adalah 5 + 0. Dan jika salah satu idea sudah diberi, format yang sesuai adalah 1 + 4. Baik cikgu, jika sekiranya pelajar itu memberikan lebih daripada 5 idea, adakah benda ini atau perkara ini praktikal? Okey, sebenarnya pelajar sekalian, berdasarkan kepanjangan masa yang diperuntukkan iaitu 30 minit, cikgu fikir 5 idea adalah sangat sesuai. Baik, terima kasih Cikgu Rosinda. Baik Cikgu Hana, pada pendapat cikgu, apakah teknik yang paling sesuai bagi mengenal pasti persoalan kehendak soalan itu sendiri? Okey. Baiklah para pelajar yang dikasihi sekalian. Okey, di sini cikgu akan berkongsi salah satu teknik yang boleh anda gunakan, iaitu kaedah WH question. Okey, 3 soalan yang kerap kali digunakan adalah why, how dan what. Okey, contoh soalan adalah seperti berikut. Banyak faktor yang menjadi halangan kepada pembentukan perpaduan di negara ini. Oleh itu, langkah-langkah berkesan perlu dijalankan untuk mengukuhkan perpaduan. Huraikan. Okey, bagi menganalisis soalan tersebut, terdapat 4 aspek yang perlu anda beri perhatian. Okey, antaranya adalah kata kunci soalan, isu yang diutarakan, kehendak soalan dan penanda wacana. Okey, kita lihat dulu aspek yang paling utama yang perlu anda perhatikan, iaitu kata kunci soalan. Okey, kenapa dia penting? Okey, kerana jika anda silap menganalisis kata kunci soalan ini, ia akan menyebabkan penulisan karangan anda akan tersasar daripada kehendak soalan dan sudah pasti akan menjejaskan markah yang akan diperoleh. Okey, daripada contoh yang dipaparkan pada skrin, kata kunci soalan itu adalah huraikan. Okey, jika diperhatikan, kata kunci tersebut berada di hujung pernyataan. Okey, hal ini bermaksud soalan itu mengkehendaki anda menganalisis keseluruhan pernyataan tersebut. Namun, hal ini akan bertukar sekiranya kata kunci soalan tersebut berada di tengah ataupun di hadapan. Okey, apabila keadaan ini berlaku, anda cuma perlu menganalisis pernyataan selepas kata kunci. Okey, misalnya soalan yang dipaparkan di skrin sekarang ini, okey, kata kuncinya berada di tengah. Okey, maka anda hanya menganalisis pernyataan selepas kata kunci tersebut. Okey, aspek yang kedua pula adalah isu yang diutarakan. Anda juga perlu mengetahui isu yang diutarakan. Isu ini biasanya diperoleh selepas kehendak soalan ataupun ada perkataan yang berulang-ulang. Okey, misalnya kita boleh lihat contoh soalan ini. Terdapat perkataan perpaduan. Kalau pelajar-pelajar perasan, terdapat 2 kali perkataan perpaduan itu diulang. So maka isu yang perlu dibincangkan adalah berkaitan dengan perpaduan. Okey, selain itu, aspek ketiga juga adalah berkaitan dengan kehendak soalan.
kehendak soalan ini merupakan jawapan yang perlu anda kemukakan. Okay, terdapat beberapa perkara yang boleh kita fokus dalam mengenal pasti kehendak soalan ini. Antaranya, terdapat perkataan kebaikan atau manfaat, keburukan atau masalah, langkah atau cara, okay, faktor atau sebab atau punca, pihak yang terlibat atau sesuatu dasar yang terlibat. Okay, merujuk pada contoh soalan di skrin ini, kehendak soalan itu adalah faktor dan langkah mengatasi. Baiklah, bagi aspek yang terakhir iaitu penanda wacana, okay, terdapat juga setengah soalan yang menggunakan penanda wacana seperti oleh itu, selain itu, seterusnya dan sebagainya. Okay, jika kita lihat di dalam contoh soalan di skrin ini, penanda wacana yang digunakan adalah oleh itu. Okay, daripada analisis mengenal pasti kehendak soalan, terdapat dua kehendak soalan iaitu faktor penghalang kepada pembentukan perpaduan dan langkah berkesan untuk mengukuhkan perpaduan. Oleh itu, cadangan jawapan yang perlu dikemukakan adalah 2:3 atau 3:2, di mana 2 atau 3 idea untuk faktor penghalang dan 2 atau 3 idea untuk langkah berkesan mengukuhkan perpaduan. Baik, terima kasih Cikgu Nur Hana atas penerangan yang telah diberikan. Jadi para pelajar yang dikasihi, kita sudah mengetahui beberapa teknik untuk mengenal pasti kehendak soalan esei pengajian UM. Apakah cara yang terbaik Cikgu Rosinda untuk menulis esei pengajian UM ini? Okay, terima kasih Cikgu Narizan. Para pelajar sekalian, di sebuah esei yang baik perlulah menulis ataupun ditulis mengikut format penulisan yang berikut. Yang pertama, perlu adanya pengenalan. Yang kedua, ayat topik yang terdiri dari idea utama. Idea utama ini perlu dikemukakan di ayat permulaan setiap perenggan idea. Seterusnya, hujah atau penerangan untuk menyokong idea utama tadi. Dan diakhiri dengan penulisan kesimpulan bagi perenggan yang seterusnya. Okay, sebagai contohnya, pelajar boleh merujuk pada slide yang dipaparkan ini. Perpaduan boleh dipupuk melalui pendidikan, pendedahan kepada persekitaran pembelajaran yang menggalakkan pergaulan dan komunikasi pelbagai kaum sejak kecil membantu pemahaman budaya. Hal ini akan memungkinkan adaptasi dan asimilasi dalam kalangan rakyat dengan cepat dan berkesan. Hasilnya, perpaduan yang kukuh dapat dicapai. Ayat topik ialah ayat yang mengandungi idea utama. Ayat kedua dan ayat ketiga adalah ayat huraian, manakala ayat keempat adalah ayat pengukuhan. Bagi menulis pengenalan atau kesimpulan, pelajar tidak perlu menulis terlalu panjang. Baik, terima kasih Cikgu Rosinda. Baik pelajar sekalian, sebagai rumusannya, perpaduan dan integrasi rakyat dalam sebuah negara yang berbilang kaum sukar dicapai tanpa pendedahan awal yang berstrategik dan persefahaman semua pihak. Secara keseluruhan, perpaduan kaum merupakan antara faktor terpenting dalam mengekalkan keharmonian masyarakat berbilang kaum dan agama di Malaysia. Di sini saya ingin kongsikan beberapa soalan yang mungkin boleh ditanya dalam topik yang kita bincangkan. Soalan pertama, perpaduan penting dalam mengukuhkan ekonomi negara Malaysia. Oleh itu, langkah yang berkesan perlu dijalankan untuk mengekalkan perpaduan di negara kita. Bincangkan. Soalan kedua, pihak masyarakat memainkan peranan yang penting dalam mengukuhkan perpaduan di Malaysia. Namun, peranan pihak lain juga tidak boleh dilupakan. Uraikan. Dan soalan ketiga, dasar pendidikan kebangsaan merupakan elemen yang berkesan dalam memupuk perpaduan di negara kita. Bincangkan. Banyak lagi bentuk-bentuk soalan yang boleh ditanya kepada pelajar berkaitan dengan topik perpaduan ini. Jadi sebelum kita mengakhiri forum ini, ada kata-kata daripada Cikgu Nur Hana. Terima kasih Cikgu Narizan. Okay, baiklah para pelajar yang dikasihi sekalian. Cikgu harap anda semua akan belajar bersungguh-sungguh untuk masa depan anda. Okay, cikgu doakan semoga anda semua akan berjaya dan mendapat keputusan yang cemerlang terutamanya dalam peperiksaan STPM penggal 2 ini dan akan melanjutkan pelajaran ke peringkat seterusnya. Okay, terima kasih. Cikgu Nurhana. Cikgu Rosinda, kata-kata terakhir. Ya, terima kasih Cikgu Narizan. Pelajar yang baik dan cemerlang sentiasa menjadi contoh dan ikutan dalam hal-hal kebaikan dan kecemerlangan. Oleh itu, belajarlah secara konsisten dan sentiasa peka dengan isu semasa. Dan Cikgu juga doakan semoga anda semua berjaya dalam hidup, khususnya pelajaran kamu sendiri. Terima kasih.
Baik, kami mengucapkan terima kasih kepada Cikgu Nurhana binti Muhammad Yun dari Pusat Tingkatan 6 Sekolah Menengah Kebangsaan Tinggi Setapak Kuala Lumpur dan Cikgu Roslinda binti Razali dari Kolej Tingkatan 6 Putrajaya Kuala Lumpur. Semoga kita berjumpa lagi di lain siaran. Terima kasih dan Assalamualaikum.